Paparan berikutnya, Kementerian Pelancongan Industri Kreatif dan Seni Persembahan Sarawak MTCP amat menyokong inisiatif merakamkan seni kebudayaan masyarakat Kedayan. Timbalan Menteri Belia Sukan dan Pembangunan Usahawan Sarawak Dr. Ripin Lamat berkata, MTCP boleh membantu industri-industri kreatif ini melalui peruntukan di bawah Sarawak Youth Creative Industry Fund SYCIF. Dan sekiranya ada usaha-usaha untuk memfilmkan atau merekodkan seni kebudayaan masyarakat Kedayan, pihak kementerian menyokong dan kita juga mempunyai peruntukan di bawah Sarawak Youth Creative Industry Fund untuk membantu industri-industri kreatif, contohnya dari segi pakaian tradisional, kraft daripada semua komuniti di Sarawak. Beliau berkata demikian ketika berucap mewakili Menteri MTCP Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah dalam majlis perasmian Makan Tahun Perdana 2023 di Limbang baru-baru ini. Turut hadir Timbalan Menteri Industri Makanan, Komoditi dan Pembangunan Wilayah Sarawak, Datuk Dr. Abdul Rahman Ismail. Tambahnya, beliau melihat sebahagian daripada aktiviti masyarakat Kedayan boleh difilmkan dan didokumentari untuk tayangan kepada masyarakat umum melalui media sosial.